saya minati adalah seorang insan yang bernama Datuk Lat. Penulis buku yang saya minat adalah Abdul Latif bin Talib. Author yang saya minati adalah Sir Arthur Conan Doyle. Antara sebab saya meminati beliau adalah kerana beliau menceritakan dan beliau meletakkan dan menerapkan seluruh kehidupannya waktu muda di luar bandar dan meletakkan jiwanya ketika muda itu di dalam kartunis yang bertajuk Lat. Antara sebab kenapa saya meminati beliau adalah disebabkan penulisan beliau tentang sejarah Islam dan juga pengajaran-pengajaran yang beliau tunjukkan dalam novel beliau. Saya meminati beliau kerana beliau menghasilkan sebuah novel yang sangat famous, iaitu tentang detektif Sherlock Holmes. Saya akan menerbitkan buku yang hampir sama seperti yang diterbitkan oleh Datuk Lat kerana bagi saya itu, zaman muda waktu kecil itu adalah waktu yang penting bagi kita merasai dan kita ingati dan kita tunjukkan kepada zaman-zaman generasi muda yang akan datang. Saya ingin menulis buku tentang sejarah-sejarah Melayu disebabkan betapa bahagianya sejarah Melayu di bumi Malaysia ini. Saya akan menghasilkan buku yang bergenre berkenaan misteri thriller ataupun juga fiksyen jenayah. Thank you.